langsung aja yang saya paksa. Dijin paksa. Nih, dia belum makan pun dia sabantar nih so. Cuma tidur rabu-rabu. Yey, gila. Eh. Bangun mam. Mam dulu baru bobo nih. Apa? Hah? Mam dulu baru bobo. Hei. Hei. Udah makan kasihan dia dari tadi. Nih, dia setolak. Mau tolak. Ih, kasihan dah. Dia jujur, usah paksa. Makan tuh ini, si minum air. Air kamar itu, tisu. Saya totok jumpa dia. Tuh dia, hei. Tak sono. Ya. Dia dah kumpul di mulu. Arif lah, mana beli tu air. Satu tu dia mata. Nasi. Cuba tutup je. Itu cuba tutup kok mah air dingin dang. Iya, kita sono ini. Irah. Zira. Tata. Kau apa semua ngantuk? Hah? Cuma ngantuk. Hei, mari sini. Nah, ada? Kok botol kok? Tanya orang dah suruh bilang kok galas. Ah, hidang pipa bila air gelono. Allah aku.